JPJ Perlis mengesan 951 kes berkaitan kesalahan tiada lesen memandu dalam tempoh 9 bulan tahun ini. Pengarah JPJ Perlis Fatimah Muhammad Alipiah memaklumkan kesalahan ini dikesan dilakukan pemandu kenderaan persendirian termasuk kenderaan perdagangan. Kesalahan direkodkan menerusi Ops Merah yang dilaksanakan bagi mengesan pemandu yang gagal mematuhi lampu isyarat merah. Ops Merah yang dilancarkan pada 28 September akan diteruskan hingga November nanti.